Assalamualaikum. Eh, aku dengar dari Ustaz Mui aku Ustaz Azim ini. Mamu kau ajar Ustaz Azim? Dah, Ustaz lah ni dah lah. Dia ingat dia Rasulullah nak bagi syafaat pada kita ke? Eh, mu ni berdoa dah. Mu tahu dah Ustaz Azim tu dah ahli ulama tu. Tepat dia kau pun di syurga di akhirat nanti. Jangan siapa sebab saya tak pangan lagu ni. Dari Ustaz Azim lagu tu, mu dihombel dari neraka. Astagfirullahaladzim, Majdi. Buat apa awak jadi gini ni? Eh, awak sedar dah awak ni syirik dah ni. Ustaz Azim tu manusia biasa ya, Di. Ilmu dia pun tak seberapa lagi. Eh, saya mahu dua orang yang acah-acah ada ilmu, Kak. Saya mahu dua orang Ustaz Azim tu jauh besar. Ustaz Azim tu ngaji di Mesir lagi. Saya mahu daripada kampung, ya. Mesir tak Mesir. Kalau darjah tinggi-tinggi, kalau jadi budak lagu ni, ada guna. Baik duduk kampung. Belajar boleh. Eh, siapa ni, Kak? Biarlah mereka nak katakan apa pada saya. Rasulullah dulu ajaran dia ditentang oleh musuh-musuh Islam. Dan muka ni adalah muka musuh Islam ni. Sesungguhnya tiada pengampunan untuk mereka yang menyekutukan Allah. Muka mereka ni muka ahli-ahli neraka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni nak mari masjid ke nak mari disko? Kenapa kau seluar jing ni? Pakai Yahudi belaka ni. Majid di mana ni? Aku pun ikut dia. Aku nak ikut Ustaz Azim ke syurga. Dan dia boleh beri syafaat kat aku di akhirat nanti. Marilah jangan sekali. Hai. Dulu mu tidak lagu ni dulu ni. Mana mu tiba-tiba ikut dia ni? Astagfirullah. Dengan cara kecil lagu ni. Awak rasa ilmu awak cukup dah kau? Awak nak kata saya lagu ni? Tak apalah, kalau awak nak pengampun ni, lepas mayat lagi awak jumpa saya. Saya akan ampunkan awak. Awak kaya saya tegur bakal topi Yahudi hari tu. Bagus awak ni. Dengar saya kata. Lepas ni bawa pakai seluar Yahudi. Okey Azir tu, jom masuk. Cuaca gini. Cuma ada. Itulah. Ini semua berkat doa-doa saya semalam juga. Saya mitok. Sebab ini saya nak pergi mengajar hari ini. Biasalah. Doa orang macam saya ni memang tak ada tapih. Teguh Allah mampu. Sebab itu saya mitok. Dia buat amal macam saya. InsyaAllah. InsyaAllah. Itulah Ustaz. Sebab itulah saya yakin untuk jadi anak murid Ustaz. Dan saya juga yakin Ustaz boleh bersyafaat dan bawa saya ke syurga di akhirat nanti. InsyaAllah. Tak apa, awak jangan risau di. InsyaAllah kalau awak amal gapak saya ajar, awak tak akan sesak di masyarakat nanti. InsyaAllah. Awak akan jumpa dengan saya. Saya akan bagi awak syafaat saya. Alhamdulillah. Eh, Ustaz. Tengok tu. Tengok apa dua orang tinong jatuh tu, Ustaz? Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum. Mau main ke dua ni? Astaghfirullah. Ni kau dah lagi? Tak lagi tak. Ah, nak lagu mana ni? Gini dah Ustaz. Kita bawa dua orang ni pergi pondok kita. Kita panggil mokpok dia. Suruh nikah. Jangan tak. Nanti mokpok kita marah pulak. Kau takut ke mokpok? Kau tu yang tak takut? Kita minta maaf, kita minta maaf. Kita tahu awak lah, depan ni kita tak jumpa lah. Mungkin lah. Lagu ni nak buat kewek? Kau tak lelaki lagu ni? Rambut merah, pakai rata, seluar kecil. Ni motor siapa? Motor kewek saya. Allahu Akbar, dah lah naik motor. Buat zina, awak maksiat. Kau kena ingat, Allah telah berfirman dalam surah Al-Isra. Wala taqrabu zina innahu kana khaishatan wa sa'a sabila. Maksud, janganlah kamu mendekati zina. Sesungguhnya zina itu perkara yang terkeji, terkutuk. Eh, balik. Jatuh balik. Bimu tu dia.
Hei awak. Awak nak balik ke apa ni? Saya balik jalan kaki je, rumah saya dekat ya. Kita tak balik ke mana? Boleh kot, kita pun salah balik kot tu. Haa, mari saya tak balik lah. Tak apa kot. Tak apa, mari kita balik sekali. Okey. Awak kaya saya tegur pakai topi hoodie gitu. Bagus awak ni. Dengar saya kata. Lepas ni bawa pakai seluar hoodie. Eh, betul. Kok gapo Ustaz Azim ayak? Tak boleh makan luajing, Maya. Betul tu. Ya, tapi ada puja aku ni. Dia puja aku atau aku dengar ayak ayak? Kalau tak, ya aku ayak aku bagus. Kira tak jahat sangat Ustaz Azim ni. Dia okey lah benarnya kalau kita molek dengan dia. Hei, tak apa. Aku pergi minta maaf dengan awak. Di. Ya, tak. Saya tinggal kitab saya lah pondok sana. Pergi ambil boleh? Boleh, boleh. Nanti saya pergi ambil. Saya mari datang ke sini dah. Haa, okey. Okey, saya jalan balik. Assalamualaikum, Ustaz. Okay. Waalaikumsalam. Awak. Ya. Awak hidup kat bawah kot. Ustaz!